Wahyu di Seci, Miss Eko. 00. Play. Service over. 1-1-0. Service over, 1-1. Service over, 2-1. Poin, 3-1. In, 4-1. Poin, 5-1. Poin, 6-1. Service over, 2-6. Service over, 7-2. Poin, 8-2. Ini Pak. Lemes banget Mas Eci. Ayo. Ambil. Poin, 9-2. Pindah. 3-9. Poin, 4-10. Poin, 5-10. Poin, 6-10. Asuk, Pak. 7-10. Service over, 11-7. Poin, 12-7. Poin, 13-7.
Poin 14, 7. Game. Sama sah. Service over 1-0. Poin 2-0. Satu tiga. Poin 2-3. Poin 3-3. Pindah 4-3. Aduh. Pindah 4 sama. Pindah 5-4. Poin 6-4. Pindah 5-6. Pindah 7-5. Pindah 6-7. Wes. Pindah 8-6. Pindah 7-8. Poin 8 sama. Poin 9-8. Pindah
Linda, 9 sama. Masuk. Poin 10, 9. Poin 11-9. Pindah 10-11. Pindah 12-10. Poin 13-10. Poin 14-10, game point. Linda 11-14. Poin 12-14. Out. Game 15-12. Ayo main.